Kerajaan akan melaksanakan skim jaminan penjanaan pekerjaan Jana Kerja yang melibatkan penyediaan 500,000 peluang pekerjaan baharu termasuk pelbagai program peningkatan kemahiran dan latihan semula melalui perbelanjaan kerajaan sebanyak 3.7 bilion ringgit. Baik, Assalamualaikum, selamat pagi. Apa khabar anda semua yang kini berada di rumah dalam tempoh PKPP dan juga ada di sesetengah kawasan yang sudah pun ditamatkan Perintah PKPB. Kawalan Pergerakan bersyarat hmm. Tahniah Kita ucapkan ya, saya betul. Hafiz Jolson hari ini menemani anda dan juga saya Zahira Razif. Seperti biasa, 11 minit pagi di saluran berita RTM My Preview 123 dan juga di TV1 Persona XY. Tiap-tiap minggu kita akan bawakan kepada anda topik-topik yang uh, menjana minda kita betul. dan juga lebih menyentuh kepada human interest itu sendiri ataupun masyarakat dan pada minggu ini dalam topik kita jana kerjaya ienya mm -hmm. bersaling uh, saling uh, hubung kait dengan tempoh PKP yang telah pun dilancarkan pada uh, 18 Mac 2020 yang mana kadar pengangguran meningkat pada bulan April sebanyak 5.0 5%, uh, 5 uh, seperti yang telah diumumkan oleh uh, kerajaan tempohnya 5% itu seperti tahun lepas meningkat sebenarnya betul. untuk April pada tahun ini tetapi hmm. sebenarnya sebenar betul bila masuk bila Mulai, ya, Julai, mm -hmm. Mm hmm. Bila ekonomi sudah pun mula dibuka semula, yeah. perintah kawalan di di dilonggarkan sedikit. Peratusan pengangguran juga mencatatkan penurunan yang dilaporkan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan dan ini merupakan satu data yang mungkin kita perlu perjelaskan di manakah titik yang perlu kita lihat dan bagaimanakah kita ingin perjelaskan peratusan-peratusan pengangguran ini kerana kita ingin melihat uh, pengangguran itu disebabkan oleh PKP semata-mata ataupun mm -hmm. ada faktor-faktor lain yang menyumbang kepada pengangguran yang meningkat dan juga menurun yang kita katakan ini dan bercakap tentang jana kerjaya yang kita tayangkan kepada anda di awal tadi dan ketika ini kami tayangkan beberapa keratan akhbar yang menunjukkan bahawa uh, pengangguran itu bagaimana dan siapakah yang terlibat dan bagaimana mereka yang terkesan akibat daripada pandemik ini dibuang kerja ataupun ditamatkan kontrak dan sebagainya apakah peranan mereka untuk mendapatkan kita panggil sebagai hak mereka hak mereka untuk betul untuk menuntut ataupun mendapatkan uh, apa yang sepatutnya mereka dapatkan zahira ya betul dan sebenarnya ianya uh, amat membimbangkan bila kadar pengangguran yang mm -hmm. begitu tinggi dan kini telah pun berkurangan merupakan uh, yang pertama kali sejak tahun 1989 ini adalah yang paling tinggi. Jadi kita harap uh, bila dengan adanya bantuan-bantuan yang telah pun diberikan oleh kerajaan kepada kita sebagai rakyat Malaysia, dapat membantu kita untuk memulakan uh, kembali uh, kehidupan kita, memberikan kita peluang Betul, kedua. Zahira. Dan Aa. cakap berkenaan dengan jana kerjaya kita bawa kepada anda individu yang cukup penting untuk jelaskan kepada anda dengan tajuk hari ini. Kita persilakan Cik Norlisa. Aika Abdul Ghani, Ketua Unit Promosi dan Pemasaran Perkhidmatan Pekerjaan Pejabat SIP Perkeso Putrajaya. Okay. Eh? Ya. Betul. Apa khabar? Cik Baik. Nelly, saya panggil Nelly boleh? Ya? Boleh, tak ada masalah. <laughs> Ceria Nelly, Zira. kita ada seorang lagi dalam talian yang kita tak dapat bawa ke studio namun uh, kita Uh, kita ber, ber berkomunikasi uh, uh, kita berkomunikasi secara secara dalam yeah. talian. Ini ha, adalah norma baru seperti biasa tak boleh lebih daripada tiga orang eh yeah. uh, dan kini di talian bersama kita adalah Nurul Hidayah Muhammad Ramli yang kita akan menghubung secara Skype dan ini adalah merupakan testimoni yang berjaya daripada program-program yang dilakukan oleh Perkeso, Perkeso. itu sendiri. Yeah, betul. Dan kita terus saja kepada Nelly berkenaan dengan topik jana kejayaan yang kita katakan peratusan yang kita tunjuk peratusan yang kita tunjukkan tadi berkenaan dengan pengangguran dan sebagainya dari segi perkeso sendiri peratusan yang kita melihat kepada mereka yang terjejas akibat pandemik Covid-19 ini perkeso melihat itu sendiri bagaimana okey perkeso merupakan salah satu agensi di bawah mm -hmm. Kementerian Sumber Manusia di mana kita memainkan peranan yang sangat penting dan dalam memelihara nasib pekerja-pekerja yang terjejas akibat COVID-19 ini. Okay, antara program-program yang kita perkenalkan ialah program pengekalan pekerjaan ERP yang bermula 1 Mac 2020 uh -huh. di mana program ini adalah bagi majikan yang terjejas pengoperasian mereka yang terpaksa mengurangkan kos operasi itu untuk diberikan kepada uh, sorry, diberi cuti tanpa notis tanpa gaji kepada pekerja tersebut jadi bantuan kewangan kerajaan ini adalah sebanyak RM600 sebulan diberikan kepada majikan tersebut Okey, bayaran ini adalah bayaran yang akan dikreditkan terus kepada pekerja melalui majikan tetapi uh, program ERP ini kita dah pun tutup permohonan kemudian kita ada program subsidi upah PSU yang bermula 1 April 2020 hingga 30 September 2020. Di mana uh, kita telah pun meluluskan lebih 300,000 pekerja yang menerima manfaat ini. Kemudian uh, pada 1 Oktober 2020 sehingga 31 Disember 2020 baru dibuka ialah PSU 2.0. Uh -huh. Di mana ianya memanfaatkan lebih daripada 2.64 juta pekerja. Uh -huh. okay. Jadi, kita... Uh, Okay. Eh, sorry. Uh, PSU memanfaatkan lebih 2.64 juta pekerja, manakala juta. PSU 2.0 yang sedang pun berjalan permohonannya mm -hmm. memanfaatkan lebih 20,000 pekerja. Mm -hmm. Jadi, secara keseluruhan, bila kita tengok dekat sini, PSU telah membantu majikan dan mengekalkan hampir 3 juta pekerja mm -hmm. uh, di sini. Okey? Dan... Uh, Okey, kalau kita bercakap berkenaan dengan uh, sistem insurans pekerjaan, pekerjaan ataupun yang mana uh, Perkeso sendiri ada tawarkan lebih kurang 40,000 kursus kepada mereka yang kehilangan pekerjaan. Uh, macam mana uh, kursus ini berjalan dalam tempoh uh, PKP Zainal cakap pada 18 Mac 2020 baru-baru ini kan? Mereka melalui dalam talian, kursus bagaimana yang mereka proses itu sendiri untuk melalui proses yang ditawarkan, program yang ditawarkan oleh pekesu ini? Okey, seperti yang kita tahu, okay, dalam mm -hmm. sistem insurans pekerjaan ada dua komponen utama. Mm -hmm. Iaitu yang pertama ialah insurans pekerjaan dan mm -hmm. kedua ialah perkhidmatan pekerjaan. Di bawah perkhidmatan pekerjaan kita ada program perkhidmatan semula pekerjaan, perkeso di mana golongan pencari kerja itu dibantu untuk mencari pekerjaan baru. Okey, bawah program ini dia lebih berkonsepkan human touch. Di mana uh, program ini menawarkan bantuan secara one to one diberikan kepada orang berinsurans ini oleh pegawai perkhidmatan pekerjaan mm -hmm. kita. Mm -hmm. Okey, dari mulalah program ini bermula daripada sesi penilaian sehinggalah ke bali bekerja semula. Mm -hmm. ha, ini adalah selari dengan amalan konsep public employment services mm -hmm. yang diamalkan di negara-negara maju. Mm -hmm. Mm -hmm. Kalau Tapi kita kan, melihat okay. Zaira, um ucapan yang disampaikan oleh Yang Berhormat Menteri Kewangan pada 6 November lalu. Kalau kita nak perincikan terus kepada perkeso, banyak banyak allowance-allowance ataupun inisiatif dilanjutkan sehingga 3 bulan, sehingga 6 bulan dan sebagainya. Dan kita melihat bahawa allowance lanjut um, mohon kerja dan sebagainya itu juga merupakan terma yang penting. Dan perkeso sendiri melihat kepada mereka yang terjejas. Bagaimana mereka mengambil peluang ini atau ada yang mungkin masih tak tahu tak ambil tahu ataupun tak faham sebenarnya dengan apa yang diumumkan oleh pihak kerajaan kepada pekerja itu sendiri. Okey, mungkin kalau kita tengok secara general ramai lagi yang masih tidak tahu apa perlindungan di bawah sistem insurans pekerjaan yang mm -hmm. kita sediakan ni sebenarnya. Tetapi mengikut belanja, apa yang dah diumumkan semasa belanjawan 2021, pekerja menyambut, menyambut hasrat baik untuk tempoh lanjutan elaun mencari pekerjaan ini selama tempoh tiga bulan menjadikan keseluruhannya sebanyak sembilan bulan lah. Mm -hmm. Jadi bagi tahun 2021, mm -hmm. Kementerian uh, pekesu akan melanjutkan tempoh elaun ini menjadikan 80% daripada bulan daripada kadar gaji bagi bulan pertama dan 50% bagi bulan kedua hingga ke-6 dan 30% bagi tiga bulan terakhir. Jadi kerajaan menyasarkan ianya dapat memanfaatkan 130,000 golongan yang kehilangan pekerjaan. Oh. Hmm. Hmm. oh ini sesuatu God. yang betul. sebenarnya menggembirakan dan juga mungkin asalnya agak melegakan kepada yeah. mereka yang kehilangan pekerjaan dan yeah. kita betul. juga ha baca kita, kita sebab kata tadi. Kita pun kalau tak ada bukti tak boleh juga tak kan Zaira? Ha betul. kita ada testimoni <laughs> penting Zaira. Kita bersama dengan Nurul Hidayah. Ketika ini di talian. Hello Hidayah. Hi. Hello. Yeah, Hidayah okay. ni ha. Ha, hidayah, hidayah. hidayah di, di, di dikabarkan Hidayah uh, menganggur selama tiga bulan sebelum mendapat kerja dan mendapat kerja ini pun melalui um, Hidayah apply My Future Jobs Betul. di Perkeso Boleh ceritakan sedikit apa apa yang menjadikan Hidayah ini um, apa uh, sangat istimewa ah, <laughs> bila dapat kerja berapa interview dah pergi Betul. berapa bulan mencari kerja. Okay. Um. Uh, macam ni, uh, sebelum uh, saya daftar My Feature Job ni, mm -hmm. saya dah pergi banyak interview Tapi lepas saya daftar ni, saya dah pergi dalam 3 hingga 5 interview uh, untuk dapat kerja yang sekarang So, pekerjaan saya sekarang saya dapat daripada portal My Feature Job Di mana saya daftar dan isi profil saya dengan sangat mudah So, saya mencari pekerjaan yang saya minat dan bersesuaian dengan kelayakan Dan terus uh, mengohon melalui portal tersebut So, Lepas saya mohon lebih kurang dalam masa 5 hingga 10 minit saya terus dapat panggilan daripada hmm. syarikat yang saya mohon tu untuk pergi interview ke esokan harinya. So esoknya saya dah pergi interview saya terus dapat kerja yang ditawarkan itulah. Ah, 5 ah, nah, hingga, ha. ha, yeah. hingga 10 minit. Saya pun teruja sebenarnya. Ha 5 hingga 10 minit tu saya apply terus saya dapat terus saya dapat uh, panggilan daripada majikan tu untuk saya pergi interview. So lepas saya pergi interview tu, uh, uh, esok kan saya pergi interview uh, terus dapat uh, kerja yang ditawarkan So bagi saya, uh, laman web marketer job ni sangat efficient sebab uh, kita boleh tengok kat dalam tu berapa lama iklan jawatan tu di, diiklankan So maknanya kita tahu, uh, ok majikan ni uh, baru je post uh, iklan jawatan kosong tu uh, So kat situ juga kita dapat tahu tau berapa orang yang dah apply Contoh kan kita tengok kat situ kan laman web tu, kita kat laman web tu tengok okey baru 10 orang apply. So sikit kan? So kita boleh apply sebab possibility kita untuk dapat kerja tu macam dapatlah sebab baru sikit orang apply. Mhm. 55 ke 10 minit tu. Ah saya rasa perkongsian Hidayah ni pun dah membuka mata ramai pihak yang mungkin ramai yang mencari pekerjaan sebab saya bercakap dengan Zahira Sebab tadi ada dua situasi. Ramai yang mengeluh kerana banyaknya kerja dan ada seorang lagi yang mengeluh kerana tiada kerja. Tiada kerja, dan betul. Dan ini merupakan satu perkongsian daripada ayah. Kita akan dapatkan jaya sekali lagi untuk kita bertanya berkenaan dengan lanjutan. Apa yang beliau dapat daripada My Future Jobs dan juga peranan perkeso itu sendiri. Namun, kita berehat dulu Zahira. Kita nak tarik nafas dulu sebab soalan banyak lagi nak bagi dekat Nelly ni. Nelly pun sudah bersedia. Namun, kita berehat dulu seketika. Kembali semasa dalam Pesan SY.